Kita baca suratul Fatihah sekali dan surah Al-Ikhlas sekali. Kemudian pahalanya hadiahkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganya, para sahabatnya, dan juga tabi'in dan para ulama yang beramal dengan Islam sesudahnya. Di samping itu juga kita hadiahkan kepada ibu bapa kita, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Mudah-mudahan berkat pengajian ini ibu bapa kita mendapat berkat daripadanya. Syaikhulillah ta'ala al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin. Allahumma ij'alna fahmal anbiya'i wa hifdzal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah para jamaah muslimin dan muslimat, kalau tempoh hari kita khususkan kepada orang muda, tetapi pengajian kita pada hari ini perbincangannya menjurus kepada yang dewasa dan juga kepada yang remaja. Kerana kita ingin bercakap tentang wajib dari segi sudut bahasa Arab, dan ada wajib itu tak boleh diganti dengan apapun, mesti dilaksanakan kewajiban itu walau bagaimanapun keadaannya. Jadi yang pertama kita berbincang masalah wajib pada ma yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu. Itu definisi kalau kita mengatakan wajib. Setiap perbuatan, sama ada perkataan ataupun gerak laku ataupun perkataan, kalau sekiranya kita lakukan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan sekiranya kita tinggalkan maka mendapat dosa daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara kewajiban yang mesti dilaksanakan walau apa sekalipun keadaannya, sakit ke, sibuk ke, tak kiranya. Ini berdasarkan kepada satu kisah yang berlaku di antara Imran bin Husain bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dialog ini biasanya kita jumpai di dalam kitab Al-Fiqhul Wadih min al-kitab was sunnati ala madhahibil arba' yang ditulis oleh tokoh di Universiti Al-Azhar yang bernama Dr. Ibrahim bin Ismail. Dialog ini perbincangannya begini: wali qauli Imran bin Husain kana bi bawasir fasa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam anis shalah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sholli qa'iman. Rukun sembahyang itu berdiri adalah sebahagian daripada
Tapi sekiranya tidak mampu berdiri, tidak boleh meninggalkan sembahyang. Fa illam tastati', kalau kamu tak mampu nak berdiri, fa qa'idan, maka sembahyanglah kamu duduk. Jadi rukun berdiri itu berganti kepada duduk. Fa illam tastati', kalau kamu tak mampu nak duduk pun tak boleh. Nabi kata fa'ala jambin, maka mengiring di atas lambung sebelah kanan. Di antara ulama hadis An-Nasa'i menambah perkataan ini, fa illam tastati', kalau tak mampu juga, fa mustalqiyan, maknanya kamu hendaklah tidur menerentang. Kalau di Malaysia ini, kepalanya ke timur, kakinya ke sebelah barat ke kiblat. Tinggikan sedikit. Jadi kaidah sembahyang itu, lis-salati arkanun, law saqata rukunun minha batalatis shalah. Sembahyang itu ada beberapa rukun. Gugur satu rukun daripadanya, batal sembahyangnya. Tapi rukun yang pertama tadi, berdasarkan kepada peristiwa yang berlaku kepada Imran bin Husain. Sebab Imran bin Husain ini riwayatnya ada dua. Yang pertama, ada yang mengatakan dia ni kena stroke. Yang kedua, Imran bin Husain ini bawasir. Jadi dalam keadaan sakitnya seperti itu, maka dia bertanya kepada Nabi SAW bagaimana untuk melaksanakan kewajiban-kewajibannya seperti sembahyang. Bolehkah sembahyang itu kita tinggal dan ganti dengan ibadah yang lain? Bolehkah sembahyang itu maknanya kita tinggalkan seperti puasa? Kalau kita sakit boleh tukar, kena bayar fidyah, umpamanya kena qada dan seumpamanya. Kalau sembahyang boleh, Nabi kata tidak. Kewajiban sembahyang itu kamu mesti laksanakan. Kalau mampu kamu berdiri, tak mampu, duduk. Tak mampu duduk, kamu laksanakan juga mengiring di atas lambung sebelah kanan. Tak mampu juga menentang. Tak mampu juga bil isyarah, dengan isyarat. Tak mampu juga tutup mata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sallu. Sembahyanglah kamu sebelum kamu disembahyangkan. Kalau disembahyangkan sudah bagaimana? Jadi maka sebab itu kita mengambil hadis beberapa banyak untuk Nabi SAW mengajar umatnya tentang kewajiban sembahyang ini. Di antaranya yang dibahas mata yu'marus sabiyu, bila budak itu mesti diperintahkan sembahyang. Jadi berdasarkan kepada hadis pendekatannya, Nabi kata idza arafal ghulamu yaminahu an shimalihi famuruhu bis salat. Apabila budak kecil itu mengenal kanan dan kirinya. Jadi 4 tahun atau 6 tahun dah kenal kanan kiri kan. Kalau 2 orang datang tahu yang mana laki-laki, mana jantan. Sebab itu mumayyiz itu maknanya dapat membedakan. Jadi apabila budak itu sudah memayyiz, maka langkah-langkah yang harus diambil ibu bapa memperkenalkan kepada anak-anak mereka sembahyang. Wajib itu. Sebagaimana yang kita bincangkan, kalau buat dapat pahala, ditinggal berdosa. Kalau ibu bapa tidak memastikan setelah anaknya mengenal kanan dan kiri, tak buat kerja, tidak menterbiah, tidak mendidik,
maka dikira hukumnya berdosa kerana meninggalkan apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sementara budak itu tidak, kerana sudah terikat dengan undang-undang yang kita baca dulu. Yajibu ala kaffatil mukallafina ad-dukhulu fil Islam was-subutu fiha wad-dawamu alaiha wal-iltizamu ma lazima alaihi min al-ahkami asy-syar'iyyah. Dan kau seperti itu. Maknanya yang wajib beragama, sawa'un kana Arabiyyan aw Ajamiyyan, sama ada bangsa Arab ataupun bangsa Ajam, apabila usianya sudah balik, wajib dia masuk ke dalam Islam. In kana kafiran, sekiranya dia orang kafir, ibunya kafir, bapaknya kafir, maka wajib mengucap 2 kalimat syahadat fil hali, pada ketika itu juga. Tapi sekiranya dia Muslim, memadailah mengucap 2 kalimat syahadat di dalam sembahyang. Tapi proses kewajiban ibu bapa untuk mendidik anaknya, menterbiah anaknya supaya sembahyang itu mendarah daging, supaya menjadi, maknanya kalau tak sembahyang macam perasaan lain. Macam orang Melayu dulu ketika susah, makanannya ubi kayu. Ubi kayu ini kalau ada sedap dimakan, tapi kalau tak ada tak dicari. Berbeda orang Melayu yang sudah moden, ada istilahnya lapar nasi. Orang Kelantan, khususnya istri saya, dia lapar nasi. Makan apa saja dia tak jadi kenyang, lapar aja selagi dia tak makan nasi, maka dipanggil lapar nasi. Bukan sedap sangat nasi, tapi sudah ketagih makan nasi. Kalau dia tak makan, tak boleh jadi, tak boleh kenyang dengan makan itu makan ini, melainkan dia nak kenyang dengan makan nasi. Jadi anak-anak kita bila diasuh, ditarbiyah, pendekatannya mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza arafa al-ghulam yaminahu an shimalihi famuruhu bis-shalah. Camkan itu semua perintah wajib daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada umat Islam supaya mempunyai anak-anak yang berkualiti dari segi menjaga sembahyang. Maka kita tidak kena kabut lagi. Jadi menantu pun dia kena kejutkan suruh sembahyang, sebab tak biasa sembahyang, tak dilatih. Jadi kalau dari pendekatannya daripada awal dilazimi sembahyang, masuk waktu dikenalkan dengan waktu, pergi masjid kalau kita boleh bawa pergi masjid sejak umur 4-5 tahun, insya-Allah. Kerana itulah kewajiban ibu bapa mendidik anak-anaknya kepada sembahyang. Dan apa hukumnya, wajib ataupun sunnah? Maka berdasarkan kepada hadis ini, Nabi SAW, para ulama mengatakan wajib atas 2 ibu bapa memastikan anak-anaknya setelah berumur 4-5 tahun mengenal kanan dan kirinya, mereka hendaklah memastikan anak-anak itu menjaga sembahyang. Lebih jauh lagi Al-Quran berfirman, wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha. Serulah ahli keluarga kamu kepada sembahyang. Dalam menyeru itu ada kalimah wastabir, banyakkanlah bersabar. Bukan fasbir ya, sabarlah, banyakkanlah bersabar. Maklum kerana budak-budak bangun nak ada pukul 7 tidur balik.
Jangan kita kata beda, lantang kau lah sembahyang ya tak sembahyang sudah. Bapaknya pula tak boleh apa, maknya yang paksa-paksa budak itu tak balik lagi, biarlah nak tidur, kasihan. Itu bukan kasihan namanya. Ya, kita mulai sekarang, mulai saat ini, hendaklah kita mengambil pendekatan mengikut Islam, mengikut Nabi SAW, kerana pendekatan yang seperti itu hukumnya adalah wajib kepada ibu bapa. Kalau kita buat, diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tinggal, berdosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya buka soalan kepada muslimin dan muslimat kalau sekiranya ada soalan. Sebab majlis ini bukan majlis ceramah, tapi majlis pengajian, ya, yang perlu dihiasi dengan pertanyaan, dengan soalan. Mudah-mudahan 45 minit ke 1 jam ini kita dapat merasai kelezatan menuntut ilmu dan berada di majlis ilmu. Sebab pahalanya banyak, tuan-tuan. Sehingga Nabi mengatakan, "Lau ta'lamu ummati ma bi talabil ilmi la taraku ma bi anfusihim." Kalau umatku tahu kelebihan fadilah berada di majlis ilmu ini, la taraku, lam taukid, pasti kata Nabi, mereka itu meninggalkan urusan-urusan yang ada kepada mereka, kerana mengundangkan majlis ilmu begitu penting. Saya buka soal jawab selama 5 minit kalau ada soal. Ladaikum muskilah, akan ada saudara ada soalan? Mumayyiz ini isim fa'il yang sudah mengenali perbedaan yang baik dengan yang buruk. Dan umur mumayyiz ini kadang-kadang macam Ili Putra, contohnya 4 tahun. IQ dia dari segi matematik sebanding dengan budak universiti. Hebat kan? Tentulah dia mumayyiz. Begitu juga umpamanya penceramah cilik Indonesia, pandai berceramah, 7 tahun tapi tak mumayyiz. Lepas ceramah di Masjid Jami, pergi keluar berdiri kencing, kerana tak tahu perbuatan dia buruk atau tidak, tapi ceramah boleh. Jadi maknanya mumayyiz ini berdapat membedakan mana yang baik dan mana yang buruk, mana yang disukai dan mana yang tidak disukai. Kadang-kadang cerdik benda lain, tak cerdik boleh lagam. Macam Wisnu kan, kenal Wisnu, penceramah cilik Indonesia. Ceramahnya hebat, cantik. Lepas ceramah di Masjid Jami Kuala Lumpur, dia keluar, turun, berdiri kat tangga kencing. Dibuka seluarnya. Dia tak tahu malu, tak tahu apa. Ketika itu umur belum 7 tahun. Jadi mumayyiz ini isim fa'il daripada mayyaza, yumayyizu tamyizan, mumayyizun, mumayyazun. Mumayyiz maknanya orang yang dapat membedakan mana yang baik, mana yang buruk. Tapi hadis yang pertama Nabi mengatakan, idza arafa al-ghulamu, apabila budak kecil itu mengenal kanan dan kirinya, sudah dikira benar. Lebih jauh lagi Nabi bersabdakan secara khusus, muru auladakum li sab'i sinina wadribu auladahum li 10. Perintahkan anak-anak kamu sembahyang kerana berumur 7 tahun. Tapi sekiranya umur 10 tahun dia enggan tidak mau sembahyang, maka ibu bapa boleh mentakzir. Takzir di antara hukum Islam itu termasuk di antaranya hudud, termasuk juga takzir, termasuk juga ifarah. Maknanya takzir
hukuman yang tidak sampai kepada had hudud, ya, ataupun kifarah, tapi sabit ulama semua mengatakan sama pendapatnya, benda ini haram, maka setiap dosa itu boleh ditakzir. Apa maknanya takzir? Daripada azzara yu'azziru ta'ziran. Azzara yu'azziru ta'ziran. Maknanya takzir itu menggagahi. Maka timbullah beberapa keterangan, di antaranya perkara-perkara sunnah menggantung rotan di rumah untuk menakut-nakutkan si anak. Sembahyang, kalau tak sembahyang tengok rotan. Tapi gantung tinggi sikit lah, jangan gantung senang dicapai, nanti dipukul semua. Kerana taksir untuk digagahi sahaja. Supaya anak itu merasa takut. Ya, kadang-kadang budak dengan rotan kan takut. Sebab itu budak apa? Cikgu sekolah guna apa? Guna rotan. Kalau kiai di pondok pun guna rotan. Biasanya rotan itu ditakuti walaupun dia kecil. Ya. Jadi maka sebab itu bila umur 7 tahun perintahkan dia sembahyang. Kalau umur 10 tahun enggan dia tak mau sembahyang, maka ibu bapa boleh mentakzirnya, memukul dengan tidak mencederakan. Okey, itu aja. Ada lagi soalan? Sekarang gini tuan-tuan, puan-puan, kalau saya mampu jawab, saya jawab. Apapun soalan, termasuklah al-umurul mustajabah, isu-isu yang berbangkit, yang kita ingin mengetahui hukumnya, boleh ketengahkan soalan. Kalau saya mampu jawab, saya jawab. Kalau tak mampu, saya tak jawab. Walaupun perkara-perkara itu isu-isu yang berbangkit, dipanggil dalam bahasa Arab al-umurul mustajabah, isu-isu yang berbangkit. Apa hukumnya? Coba sebut al-umurul mustajabah. Macam orang Yaman semua fasa dia. Sebetulnya kita boleh. Kalau kita bercakap bahasa Arab sikit-sikit, lama-lama jadi bukit ni. Orang Arab kata al-kubba sara jibala. Bukit lama-lama sikit-sikit, lama-lama jadi bukit. Sebesar mana bukit, sebesar mana kubba, tak boleh melawan bukit. Jadi al-kubba sara jibala, kecil-kecil akhirnya di bukit. Yang kecil itu kubba, bukit kan besar. Sebesar mana kubba pun tak boleh melawan besarnya bukit. Jadi orang Arab senang aja, al-kubba sara jibala. Tapi kalau kita buat bahasa Arab, perundingan kali-kali besar jibala, sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Nak jemput subak kali-kali. Ya. Sara kasiran jadilah banyak, sikit-sikit jadi banyak. Tapi orang Arab buat simpulan al-kubba sara jibala, sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Dibanding kita mencakap rapuh tak tentu pasal, kan lebih baik kita mempelajari sedikit-sedikit bahasa Arab, sedikit-sedikit istilahnya, kerana itu lebih bermanfaat kepada kita dibanding kita bercakap benda-benda yang tidak senonoh ataupun al-kalimatul rafiqah, menggunakan kalimat-kalimat janggal dan seumpamanya. Ya, kadang-kadang para ustaz sendiri pun tak sedar, yang mengajar orang berakhlak, mengajar orang cakap baik, tapi kadang-kadang ustaz itu sendiri terkeluar perkataan bakhalul. Macam contohnya perbandingan-perbandingan yang menyakitkan hati, bukan menarik hati supaya berfikir, tetapi menyebabkan hati kita menjadi berontak. Jadi bagi saya lebih baik pendekatan kalimah-kalimah yang indah. Kalau boleh gunakan kita istilah-istilah yang mudah difahami, kerana kalimah yang mudah difahami itu lebih disenangi oleh orang yang beragama Allah. Okey, ada apa lagi soalan?
habis itu tak lari dengan yang ada Islam, ada Sunnah wal Jamaah. Kalau kita berbincang masalah Ahli Sunnah wal Jamaah, saya terangkan dulu. Ada kitab namanya Ittikhafu Sadatil Muttaqin, syarah kepada kitab Ihya Ulumuddin, dan penyusun atau pengarang kitab itu Syekh Az-Zubaydi. Di kulit luarnya disebut Idza utlika Ahlus Sunnati wal Jama'ati fal muradu huna al-Asy'ariyah wal Maturidiyah. Bila disebut saja Ahli Sunnah wal Jamaah, maksudnya di sini Imam Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi. Apa maknanya Ahli Sunnah? Ahli Sunnah menganut paham yang dianut oleh Nabi wal Jamaah dan sahabat-sahabat Nabi. Kenapa perpecahan ini timbul? Karena di sana ada dua hadis. Yang satu diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani, yang kedua diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi. Sementara yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani berbunyi begini: Inna bani Israila tafarraqat ila sintaini wa sab'ina millah wa sataftariku ummati ila salasi wa sab'ina millah kulluhum finnar illa millatan wahid. Qalu wa ma hiya ya Rasulullah? Qala Ahlus Sunnah wal Jamaah, riwayat Tabrani. Jadi orang yang memahami sejarah Ahli Sunnah wal Jamaah itu timbul selepas 270 tahun meninggalnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kurun ketiga, yang diasaskan oleh Imam Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi. Jadi perkataan apabila disebut Ahli Sunnah wal Jamaah maksudnya Al-Asy'ariyah dan Maturidiyah. Bagaimana Imam Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi yang membuat metodologi ataupun uslub berdasarkan kepada keperluan yang mendesak ketika itu. Kerana pengaruh Islam sudah meluas, tidak seperti mana di zaman Nabi, sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang yang menganut Islam itu sudah berbagai. Ada di antara mereka yang menganut Islam itu ahli-ahli falsafah Yunani. Apabila dia masuk Islam, falsafahnya juga dibawa ke dalam agama. Ada penganut bangunan yang kuat dengan budaya, dengan adat. Apabila masuk Islam, adat dan budaya juga dibawa masuk kepada Islam. Jadi bagaimana konsep yang diterapkan ataupun metodologi yang dibuat atau yang disusun oleh Imam Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi dikenali dengan ilmu kalam ataupun ilmu banyak cakap. Ya, kerana ahli falsafah mengatakan alam ini qadim. Ya, sedangkan alam ini menurut agama khususnya daripada kalangan Ahli Sunnah wal Jamaah maknanya wa huwal qadimu wa ma siwahu makhlukun. Hanya dialah Allah yang qadim, dari azali. Ya. Sedangkan selain daripada Allah maknanya baharu. Jadi apa saja selain daripada Allah itu baharu. Yang kadim Allah
dan sifatnya. Jadi berlaku perdebatan di antara pengikut-pengikut Imam Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi dengan ahli-ahli falsafah, sehingga terlalu banyak menggunakan istilah-istilah mantik ya, untuk berhadapan dengan ahli-ahli falsafah itu. Tujuannya untuk mengembalikan agama itu kepada sunnah wal jamaah, supaya orang menganut paham yang dianut oleh Nabi dan juga sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kalau kita mempelajari ilmu kalam itu, ilmunya banyak, cara berhujjah banyak, sebab ada alat untuk berhujjah, itu satu. Adapun ulama-ulama salam yang hanya berteraskan kepada Al-Quran dan Sunnah menurut pahaman beliau, jadi mereka tidak ada kekuatan dan pertahanan yang paling sesuai untuk mempertahankan agama ini, melainkan kembali kepada Al-Quran dan Sunnah. Ahli Sunnah wal Jamaah pun begitu, salaf pun begitu, tapi berbeda dari segi metode, uslub. Jadi kalau sekiranya orang yang salah yang mengatakan jamaah itu tak betul, ahli sunnah wal jamaah tak betul, kita tidak boleh terima bulan-bulan. Kalau ahli sunnah wal jamaah pula mengatakan orang salaf itu tak betul, tak boleh diterima bulan-bulan. Karena ada di antara khalaf dan salaf itu yang pahamannya sama, berdasarkan kepada Al-Quran dan hadis. Walaupun puncak ilmu itu maknanya, kalau sifat kalam contohnya, tidak ada di dalam Al-Quran pembahagian sifat yang wajib kepada Allah ada 20. Dan tidak ada juga di dalam Al-Quran at-tauhidu yang kasimu ila salasati aqsamin. Tauhid itu 3 serangkai, rububiyah, uluhiyah, asma wa sifat, tidak. Tetapi setiap kata perkataan yang dikeluarkan dinyatakan berdasarkan kepada fakta Al-Quran, sama ada ahli sunnah wal jamaah ataupun golongan salaf. Jadi kalau salaf ini sejahtera ya, tidak pernah berhujjah, tidak pernah apa. Contoh begini, kalau salaf mengatakan Allahu 'alal arsy istawa, Allah bersemayam di atas arsy. Bagaimana cara bersemayam? Yaliqu bihi, yang layak dengan Allah. Tanya kamu hukumnya bid'ah, membahas hukumnya haram. Sehingga Imam Malik 80 tahun selepas kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila ditanya istiwa, Imam Malik menjawab al-istiwa'u ma'lumun wal kaifiyatu majhulun was-su'alu anhu bid'atun wa yabhasuhu haramun, kata-kata Imam Malik. Jadi istiwa itu duduk, diketahui makna duduk, tapi bagaimana duduknya majhul, tidak diketahui. Kalau kamu tanya duduknya macam mana, hukumnya bid'ah. Kalau kamu bahas begitu dan begini, hukumnya adalah haram. Itu jawaban Imam Malik. Jadi berhentilah, yang mengaji salaf jangan salahkan halaf, yang mengaji halaf pula jangan salahkan orang-orang yang dahulu. Maknanya kalau perselisihan pendapat, kunci dalam agama, kalau sekiranya yang dibincangkan itu ada nas, la ijtihad fi nas, tidak ada ijtihad dalam perkara nas. Kalau sabit nasnya qat'iyah, dah terima nas saja. Tetapi kalau berbeda penafsiran, berbeda perhitungan, itu namanya ijtihad. Apabila ijtihad, al-ijtihadu la yumkadu bil-ijtihad. Ijtihad seseorang tidak boleh dibatalkan dengan ijtihad orang yang lain.
Sehingga kadang-kadang ada perkataan yang terlalu masyhur di dalam perundangan Islam, bagaimana keputusan Nabi, sahabat Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Utsman berbeda keadaan. Jadi para ulama kata la tunkaru taghayyurul ahkam bi taghayyuriz zaman wa taghayyuril fatawa bi taghayyuril azminah. Tidak boleh diingkari perubahan hukum yang masih boleh berubah-ubah, bukan semuanya hukum ya, karena berubah keadaan. Begitulah juga berubah fatwa karena berubah zaman. Maka contohnya di antaranya bagaimana fatwa ulama-ulama di Irak di masa dahulu ketika penulisan sedang rancak, buku sangat-sangat diperlukan. Maka ketika itu ulama memfatwakan istinja dengan kertas ini hukumnya makruh karena kertas ketika itu sangat-sangat diperlukan. Mungkin penulisan terancam atau terganggu sekiranya kertas dijadikan alat bersuci dan seumpama. Tetapi sekarang kertas recycle semula bertimbul banyak. Kalau sekiranya ada ulama mengatakan menggunakan kertas tak makruh, ya wajar saja. Berdasarkan taghayyur ahkam bi taghayyuriz zaman wa taghayyuril fatawa bi taghayyuril azminah. Contohnya, apa ilatnya? Nabi tidak sama dengan Sayyidina Abu Bakar, tidak sama dengan Sayyidina Umar, tidak sama dengan Nabi, Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar sama, sampai Sayyidina Utsman berbeda. Contohnya seorang sahabat kehilangan unta. Apabila Nabi himpunkan para sahabat, ada berbagai-bagai cadangan. Ada di antara mereka mencadangkan supaya unta itu ditangkap, kemudian diserahkan kepada tuannya. Nabi SAW semua cadangan itu ditolak. Nabi kata biarlah unta itu binatang besar, tak bimbang dimakan anjing, ya, tak bimbang dimakan itu. Biarlah hidup sendiri, biarlah dia cari dengan tuannya, tak payah nak tangkap-tangkap. Dan keadaan ini sampai di zaman Abu Bakar pun begitu juga jawabannya. Sampai di zaman Sayyidina Umar pun begitu juga jawabannya. Bila sampai di zaman Sayyidina Utsman, Islam ketika itu agak cekcos sedikit, agak kurang akhlak umat Islam. Apatah lagi isunya dimainkan Quranism ya di zaman Sayyidina Utsman. Kebanyakan pembesar-pembesar itu daripada Bani Umayyah. Jadi isu bermacam-macam isu, dan Islam pun kurang begitu merasakan seperti tidak sama di zaman Rasulullah, di zaman Abu Bakar, di zaman Sayyidina Umar. Maka Sayyidina Utsman menerima cadangan, cari unta itu, kemudian kamu sembelih dan jual. Kalau tuannya datang bagi, tak payah minta izin kepada tuannya. Jadi keputusan Utsman berbeda dengan Rasulullah, keputusan Abu Bakar berbeda dengan Sayyidina Utsman, dan juga begitulah keputusan Sayyidina Umar berbeda dengan Sayyidina Utsman. Dan begitu juga yang berlaku di antara Hudzaifah di antara Ubaidah bin Jarrah, termasuklah Sayyidina Umar. Maknanya mempunyai keputusan yang sangat bertentangan antara satu dengan yang lain. Contohnya apabila musafir yang diatur oleh Amirul Mukminin oleh Sayyidina Umar daripada Madinah nak pergi ke Syam, jadual perjalanan sudah diatur, keputusan pun telah dicapai di musyawarah. Tetapi apabila masa yang dijanjikan yang dipersetujui itu berlaku, setelah berhimpun para sahabat selepas sembahyang sunat musafir, maka perjalanan dimulai mengikut jadual yang diputuskan dalam musyawarah.
Kebetulan ketika itu ada penyakit taun yang sedang melanda daerah. Maka Sayyidina Umar bertemu dengan pemuda menangis ketakutan. Lalu Sayyidina Umar bertanya, ayuhas syabab limadha tabki, wahai pemuda kenapa kamu menangis? Dia kata, macam mana aku tak menangis, orang mati berkelimbangan di kampung saya dan seumpamanya. Lalu Sayyidina Umar mengambil keputusan untuk menangguhkan perjalanan dan mengajak bermusyawarah kali kedua. Jadi akhirnya bila bermusyawarah, pertentangan yang begitu kuat di antara Ubaidah bin Jarrah dan Sayyidina Umar, sehingga ketika itu Ubaidah bin Jarrah menuduh Sayyidina Umar, ya Amiral Mu'minin atafirru min qadarillah. Kata Sayyidina Umar, na'am, afirru min qadarillah biqadarillah ila qadarillah. Ya Amiral Mu'minin, adakah kamu nak lari daripada takdir Allah? Sebabnya ada keputusan musyawarah, bagaimanapun kita terima macam sekarang. Ya. Tapi Sayyidina Umar kata, iya saya lari dari takdir Allah dengan takdir Allah ke takdir Allah. Tapi para jemaah yang dirahmati Allah sekalian, sahabat ini ahlul halli wal aqli, orang yang mempunyai kepakaran dari segi ijtihad, sehingga penulis Ittikhaf Sadatil Muttaqin syarah kepada kitab Ihya Ulumuddin mengatakan, wa ma jara bainas sahabati nasbutu anhu wa ajrul ijtihadi nusbitu. Apa saja yang berlaku di antara para sahabat, kami diam, kami tidak membicarakan, dan kami yakin ijtihad mereka itu diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita melihat kepada salaf dan khalaf, ada kekurangan dan ada kelebihan. Sepatutnya mana yang lebih kongsi kelebihannya, mana yang kurang, bagaimana nak lengkapkan. Bukan menuduh antara satu dengan yang lain, yang salaf menuduh khalaf kafir, yang kafir menuduh salaf kafir. Akhirnya umat Islam dan masyarakat awam yang menjadi mangsa, akhirnya percekcokan, pergeduhan, peperangan, sedangkan Islam itu datang untuk menyelamatkan manusia. Jom pelajari agama itu dengan betul. Mudah-mudahan kita menerima al-ijtihadu la yuqadu bil ijtihad. Ijtihad itu tidak boleh membatalkan ijtihad orang lain. Contoh, kalau tuan-tuan 4 orang pergi ke dalam hutan, keempat-empatnya sama-sama tidak tahu kiblat. Saya dengan tuan-tuan mungkin tak sama ijtihadnya. Saya menganggap ke sana, yang Tuhan macam ke sana, yang tuan-tuan pula yang lain ke kiri, yang lain pula ke depan. Keempat-empat sembahyangnya itu sah, kerana hasilnya ijtihad. Jadi al-ijtihadu la yuqadu bil ijtihad. Ijtihad seseorang tidak boleh membatalkan ijtihad orang lain. Karena sekiranya perkataan Yusabi dalam nas la ijtihad bin nas, tidak ada ijtihad dalam perkara nas yang qat'i, yang subut. Jadi maka sebab itu mungkin dari segi penafsiran atau dari segi huraian berbeda, itu adalah ijtihadi, al-amrul ijtihadi, terpulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita mempelajari agama, ambillah pendapat yang lebih muktabar daripada kita itu semua. Sebab itu kalau madhab Syafi'i di antara yang paling muktabar siapa contohnya? Ada itu mana jumlahnya, Rafi'i ya semuanya. Di antara Imam Nawawi dan Imam Ghazali pun tak sama kan? Imam Al-Ghazali mengatakan basuh tengkuk, sapu tengkuk itu sunat berwudu. Imam An-Nawawi kata tak sunat. Imam Ghazali kata ada dalil, ada hadis. Kata Imam An-Nawawi, wa amma hadisuhu mawdu'un
Wa amma mashur raqabah wa hadisuhu maudhu'un. Adapun basuh tengkok itu hadisnya adalah maudhu'. Jadi orang yang lebih tua, yang lebih terong kepada tasawuf dan mengenali Imam Al-Ghazali, mengikut pendapat Imam Al-Ghazali kerana yakin pandangannya adalah benar. Jadi merujuk kepada perkataan Ibnu Mas'ud, ma ra'ahul muslimuna hasanan fa indallahi hasan. InsyaAllah yang dipandang baik oleh para ulama, InsyaAllah juga baik. Jadi Imam Ghazali ada pengikutnya, Imam siapa tadi? Nawawi ada pengikutnya. Walaupun kedua-dua tokoh itu daripada mazhab Syafi'i. Tak payah gaduh lah. Basuh tengkok bid'ah isi neraka tak payah. Dah sudahlah, kata Imam Ghazali sunat. Ya, tak boleh pakai. Jadi tak payah gaduh. Al-ijtihad la yuqadu bil ijtihad. Ijtihad tidak boleh dibatalkan dengan ijtihad. Kalau sekiranya ada nas yang qat'i, la ijtihad bin nas. Tidak ada ijtihad dalam perkara nas. Jadi maknanya perselisihan itu tentulah dari segi penafsiran atau dari segi pandangan. Jadi kita mengambil kepada pendapat yang lebih cenderung kita nak ambil, ya. Di samping kita mengambil pendapat Imam Nawawi, jumpa orang masuk tengkok, ya isi neraka, ya tak boleh, ya. Kalau sekiranya kita memilih pendapat Imam Al-Ghazali yang kita kena hormati juga kerana dia sebagai ilmuwan di dalam Islam, al-ulama warasatul anbiya, kita mesti menghormati pandangan Imam Nawawi sebagai ahli hadis dan pandangan Imam Al-Ghazali sebagai orang yang wara, yang penuh dengan berhati-hati. Jadi saya kira al-umur mustajaddah. Boleh saya jawab sedikit-sedikit soalan yang dikemukakan. Seperti mana kita tahu pengajian ini di antara 45 minit ke 50 minit, paling lama sejam. Jadi pada hari ini kita mengaji 50 minit saja. Ya, tak boleh lebih, ya. Qalilun qarra khairun min katsirin farra. Sedikit, jom kita amalkan, jom kita istiqamah. Lebih baik daripada manjang sekadar dengar 2-3 jam, lepas tu tak nak lagi. Lebih baik kita istiqamah. Mudah-mudahan kelas ini menjadi pemangkin kepada kita. Kalau tidak, mudah-mudahan InsyaAllah saya akan beritahu kepada para jemaah, sebab saya kuliah subuh setiap hari Sabtu, minggu yang akhir di masjid di Munawwarah dan juga di Puterhain. Saya akan mengajak juga supaya datang tengah hari mengikuti kuliah mingguan ini. Kerana saya di sana pun membaca kitab Tauhid. Di Masjid Ubudiyah pun membaca kitab Tauhid inilah. Sulamat Tauhid. Jadi mudah-mudahan semakin membesar semakin besar. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.